Oh, sudah live kah? Hai semua yang baru masuk, tolong tap screen dulu, tolong share kepada kawan-kawan sebentar kita tunggu penonton yang lain masuk join TikTok Live at Japan setiap hari Rabu 2.30 petang. Hari ini kami ada kelewatan sedikit untuk memulakan live ini, tapi tidak apa, kami akan tetap teruskan juga lah kan Sande. Betul. Jadi siapa-siapa dulu nih yang sudah masuk ke dalam pagar Japan at apa nih? TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Oke, kita tengok dulu. Firdaus, malah kita sebut-sebut dulu kita punya penonton pada hari ini. Kan, Sharon? Iya, betul. Siapa lagi? Kak N. Salah satu dia. Kita ada Syahezan. Rin. Rocky. Cendol Ida. Iya. Hai, kamu semua sudah makan kah? Ya, sudah makan kah? Thank you. Terima kasih. Dia punya lah pula Sharon. Tersasul lagi saya. Terima kasih yang bagi gift tuh. Firdaus ML. Wah, Firdaus ML. Woi, Firdaus ML, terima kasih. Cantik betul kamu, macam saya juga semboy. Awas. Oke, kata-kata dulu hari ini, Firdaus. Oke, kita tengok lagi. Naunizwan, Zendi, terima kasih. Oke. Jason, tapi sebelum itu kita mau tanya dulu dengan penonton kita, sama ada clear atau tidak kita punya audio. Kamu dengar suara kami? Ya, audio oke kah? Suara kami oke kah? Dengar kah? Supaya kami boleh bercakap lebih jelas kepada kita punya penonton pada petang ini. Clear, dia bilang Abang J. Terima kasih Abang J. Wah, hari itu ada nampak kosongan Japan, tapi takut saya tidak dapat disabak artis budaya. Dia bilang si Firdaus. Kenapa tidak coba sejam? Ya, coba sejam mana tahu dapat disabak? Ya, kan Firdaus? Ya, Firdaus. Kok kenal gak tuh Firdaus tuh? Saya kenal Firdaus nih. Kadang-kadang saya tempat juga dia punya video nih, yang lucu-lucu tuh. Banyak follower dia nih, Firdaus nih. Terima kasih Firdaus sebab menyokong Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Jason, oke clear, jelas sangat sampai planet Pluto. Bahaya, jauh betul. Oke, seperti yang Sharon katakan tadi, kongsikan tadi, sebenarnya kami berada di pos. Astaga. Kalau kamu tengok lah kan di belakang kami ini ada pantulan cahaya. Coba teka kami di mana? Betul. Astaga. Inilah kalau ada kawan yang tidak pernah paham kan. Apa orang bilang tuh? Jangan kasih ketara? Dikasih ketara lah pula. Aduh, Pentarama sejak aku kecil lagi masih di lori-lori aku follow up. Ondoy bahagia. Thank you Firdaus. Japan sempurna, mantap Tania. Ada bilang. Oke, kamu teka kami berada di mana ya hari ini? Siapa yang dapat teka kami di mana? Walaupun saya ada tersasul sedikit tadi, tapi saya rasa belum lagi sempat kamu orang tahu kami berada di mana. Jadi sebelum itu kami mau kongsikan seperti biasa, kami bersiaran langsung pada hari ini, hari Rabu jam 2.30, tapi hari ini ada kelambatan sedikit kan Sharon, tapi tidak apa, kami tetap bersiaran langsung untuk Anda semua, untuk kita punya penyokong Jabatan Penerangan Negeri Sabah, yang selalunya di TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Air terjun tuh bangunan Shell, dia bilang. Betul kan itu? Air terjun tuh bangunan Shell. Bukan, dia kan nih. Di Sinsuren, kamu di KK ini kan? Bukan. Teka lagi. Sudah. Oke, seperti biasa kami akan mengungsikan program-program yang berlaku di sekitar Kota Kinabalu ataupun di Sabah, dan juga info-info yang terkini dan juga berita yang benar lah, bukan palsu orang bilang, dan yang terkini juga ya. Oke, kami di dekat tempat surat, dia bilang, depan roundabout bandaran, dia bilang si Firdaus. Ya, saya nampak roundabout ini, alamak. Capital KK, Liza Bredalin. Sedengar tadi ada bunyi,
Pejabat pos. Ting, Ting ting, ting ting, ting. ting. Coba namanya dia. Ting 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 ting. Iya betul. Dekat Bataras Keke. Oh, Bagus Bataras juga betul. dorang, iya bagus juga Iya, dorang punya iya. cobaan Iya betul nih. betul. Bataras sana. Oh, ya betul betul betul. Ya betul. Betul. Tania. Biasa kena. Tania, Iya, oh, Tania, Tania dapat jawab yang betul tapi Kami tidak hadiah lah, tapi terima kasih terima juga kasih lah banyak kan. Om. Mungkin next time mungkin kita boleh bagi hadiah lah kali kan? Boleh, boleh, Ah, mana boleh. tahu kan, mana tahu Kan kan. belanja es krim. Oke, alamak tersasul sudah ada bilang kopi openg. Oke, kami mau kongsikan pada hari ini sebenarnya ada siaran langsung yang sebentar tadi telah berlangsung yaitu influencer Jabatan Penerangan Sabah. Apa cerita bersama jemputan Ustadz Adam bin Abdul Hai. Pada hari ini jam 2 petang tadi bersiaran langsung di platform media sosial Jabatan Penerangan Negeri Sabah dengan topik Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran peringkat Negeri Sabah Al-Falal Pemacu Malaysia Madani. Jadi pelbagai pengisian menarik sepanjang minggu Semarak Al-Quran dan tip untuk peserta musabawah dalam segmen Bual Bicara Influencer ini. Jadi, kalau kamu mendapatkan tip-tip untuk peserta musabawah nih yang mengikuti apa nih orang bilang majlis ini lah bahkan kamu buat apa orang bilang mesti mau tengok ini apa? Influencer. Betul. Oke. Boleh tengok lagi balik di media sosial Jabatan Penerangan Betul. Sabah. Hadiah belanja satu lagu. Oke. Ini Sande lah, Sande akan buat Hadiah belanja satu lagu. Karang. request. Karang. Oke. Tapi tidak musik. Boleh lah. Apa, boleh. Akapela lah kan. Ya. Oh, lama tidak balik Sabah. Dia bilang Sabah. Coba yang baik Firdaus. Ya, betul Firdaus. Oke, next Sharon. Oke, seterusnya kita ada Bengkel Pembenihan Udang Gala Siri 1 2025. Jadi kepada kamu orang yang berminat untuk belajar pembenihan udang gala, bolehlah join bengkel ini. Anjuran UMS Borneo Marine Research Institute and Higher Institution Center of Excellence pada 27 hingga 28 Februari. Jadi apakah yang kamu akan belajar di sana? Apa? Teknik pembangunan dan pengurusan induk yang betul. Menghasilkan makanan hidup bagi lava udang gala. Mengaplikasikan teknik penghasilan benih dan pembesaran lava yang betul. Jadi topik ini merangkumi biologi udang gala, pengurusan induk, pengurusan lava, lepas itu penyediaan makanan hidup, pengurusan makanan, pencegahan penyakit dan kesehatan. Jadi bengkel ini hanyalah terhad kepada 20 peserta sahaja. Jadi kepada yang berminat kan boleh mengimbas QR yang dilampirkan di poster page Rumah Biru University Malaysia Sabah. Betul. Tamparuli Mushroom Cultivation. Chelsea, apa kabar sana? Baik, sangat baik nih. Syukur. Gimbaran dia bilang Duta Sapinas. Awas. Dota Sapinas. Akan dia maksudkan duta. Tidak Sapinas ini Sharon. Oke, seterusnya kita ada juga Finest. Dance Battle kembali beraksi bersama sambutan ulang tahun ke-25 Jubli Perak. Bandaraya Kota Kinabalu bersama kerjasama rakan strategik Imago Shopping Mall dan New Era akan kembali beraksi pada 16 Februari depan. Di mana di The Oval Imago Shopping Mall bermula pukul 10 pagi hingga 9 malam. Jadi sama-sama kita saksikan Dance Battle ini yang akan kembali beraksi di Imago pada minggu ini 16 Februari. Iya. Oke. Kita juga ada kuis online teka alat musik tradisional Sabah. Nih kalau orang Sabah mesti campin nih kan kita memang kita punya musik nih unik. Betul. Jadi kita memang orang bilang kalau teng kulintangan gong kau ini kuling sudah begitu contoh. Jadi bilakah 4 hingga 14 Februari 2025 masih ada masa lagi nih. Masa 9 pagi hingga 6 petang. Lokasi di mana Aras 4 Section Sumber Maklumat dan Digital Perpustakaan Negeri Sabah, Cawangan, Tanjung Aru. Jadi terbuka kepada semua golongan dewasa dan remaja sahaja. Hadiah yang menarik menanti Anda. Penyertaan hanya 1 kali sejak dia bilang. Jadi yang kepada yang berminat pastikan mengisi Google Form yang disediakan sebelum memulakan game show quiz. Siapa yang berminat pergi siap perpustakaan Cawangan Tanjung Aru
untuk menyertai kuis teka alat musik tradisional Sabah. Betul. Zul Arius mau pi malam galau, silakan Zul. Bawalah kau punya kumpulan-kumpulan untuk pi ke malam galau. Iya, boleh. Hebat penerangan Sabah, ikut tren terkini terbaik. Terima kasih. Terima kasih. Oke, seterusnya kita ada fun run. Pada tahun ini, anjuran Jabatan Hal Ehwal Kesatuan Sekerja Sabah bersama-sama Kesatuan Kaki Tangan Perkhidmatan Tadbir dan Awam Polis Sabah akan menganjurkan fun run 2025. Jadi, bila tariknya adalah pada 13 April dan lokasi dataran Kompleks Sukan Sabah, dan last untuk mendaftar adalah pada 13 Mac. Dan jangan lepaskan peluang untuk menyertaikan larian ini sebab hadiah menarik menanti Anda seperti mesin basuh, motosikal, hamper, banyak lagi. Kalau begitu boleh sempat lagi saya training lain Sempat. Oh, Mana iya, tuh treadmill kau tuh? Ya, jangan juga kasih keterangan. boleh. Sempat training kan supaya lanjut larian. Kita tengok kita punya apa? Mau kena study tahu dia bilang. Kopi oping saya sampai mendekat tapi saya jauh. Ngam kopi oping. Kasih ikut tim saya. Okey, kasih ikut Nunuk Ragang Zizan, ikutlah. Beritakan nih, ini adalah program Jabatan Penerangan. Boleh kami minta Jabatan Penerangan untuk buat liputan untuk program? Boleh. Boleh hantarkan kepada surat lah kepada Jabatan Penerangan dan kami punya alamat ada tertera di media sosial di Rumah Biru. Nggak boleh sebut tuh kan? Ya, Rumah di Rumah Biru tuh Ya. F, huruf dia F. Jadi kalau macam kamu untuk lebih maklumat lebih terperinci lah kan kamu pergi saja di mana-mana pegawai penerangan daerah di kawasan kamu untuk minta rujukan lah untuk ajar macam tu cara yang tepat. Ya, betul. Seterusnya, Okey, seterusnya saya pula lagi. Ya, Sharon. Seterusnya kita ada pertandingan catur di BKK. Kepada para penggemar permainan catur, sertai pertandingan catur di BKK yang diadakan bersempena dengan sambutan ulang tahun ke-25 Jubli Perak Bandaraya Kota Kinabalu di Dewan Masyarakat Menggatar. Tarik pada 22 Februari, para peserta bakal berentap dalam 3 kategori utama dipertandingkan yaitu kategori terbuka, kategori U18, U15 dan U12 serta kategori U9 dengan berbagai tawaran hadiah yang menarik untuk kamu orang. Jadi penyertaan adalah terhad kepada 250 peserta terawal iaitu 100 peserta bagi kategori terbuka dan 150 peserta bagi kategori junior. Impas kod QR yang tertera di page biru Dewan Bandaraya Kota Kinabalu untuk maklumat lanjut syarat pertandingan dan borang penyertaan. Jadi tarikh tutup ni adalah pada 21 Februari. Jadi bawa kamu punya family member atau kawan-kawan yang berminat permainan catur ni, ikutlah pertandingan ini. Betul. Kita tengok lagi komen daripada kita punya follower. Ada yang tanya yang tadi yang itu, boleh kami minta Jabatan Penerangan tu? Saya rasa Abang Jus boleh DM kami di page kami TikTok untuk menanyakan soalan-soalan yang kamu mau tujukan kepada Jabatan Penerangan ya. Jadi mungkin di sana kami akan macam dapat memberi maklumat yang lebih terperinci lah kan. Betul. Alhamdulillah Jabatan Penerangan Negeri Sabah terbaik. Terima kasih. Okey, seterusnya program Sihat Sejahtera Zon Sabah yang akan berlangsung pada 21 hingga 23 Februari selama 3 hari di Surya Shopping Mall Kota Kinabalu. Jadi antara aktivitinya adalah pertandingan mewarna kategori prasekolah, kategori tahap 1 dan kategori tahap 2. Ada Best Singing Duo Got Talent, ada Sugandoi Dazana, ada Fashion Show Runway, Tunas Got Talent, Tati Olumis, Totu Tavantang, banyak kok. Dengar cerita dulu pun ada, dorang akan menyampaikan cerita lah banyak kan. Dan ada juga Sumayau Sehat, wow macam unik kok Sumayau Sehat tuh. Betul. Jadi jangan lepaskan peluang, banyak aktiviti yang menarik, bawa keluarga, anak-anak dan kawan-kawan di program ini, di program Sehat Sejahtera Zon Sabah pada 21 hingga 23 Februari ini. Okey, dan seterusnya kita mau kongsikan juga mengenai kesehatan kan Sharon? Iya. Apa tuh Sharon seterusnya? Sakit mata. Sakit mata saya. Banyak balik-balik saya dengar sakit mata. Betul. Sebenarnya sakit mata ini apa? Kita mau tahu juga. Ya. Macam-macam jenis sakit mata sudah. Okey, sakit mata sebenarnya konjungtivitis adalah radang konjungtiva ataupun lapisan mukus yang meliputi bahagian putih mata dia macam yang lapisan kornea lah batu kan. Jadi bila disebabkan jangkitan kuman seperti bakteria atau virus, dia berjangkit melalui pengkongsian alat-alat peribadi seperti tuala. Kadang-kadang macam tiba-tiba kita lupa bawa tuala, terus kita minta pinjamlah tuala kau, saya lap muka macam tu. Jadi dari kawan ke kawan begitu ataupun keluarga ke keluarga,
sebaik-baiknya jangan berkongsi lah, masing-masing lah bawakan. Ya. Dari sana siapapun boleh terjangkit sakit mata ini. Apalagi seperti bantal pun boleh, sapu tangan pun boleh. Lepas tu ataupun bergaul rapat dengan orang yang sakit mata. Saya tidak tahu macam mana lah. Contohkan kalau seandainya ada sakit mata, saya dekat saya begini terus terjangkit. Boleh juga tahu. Kan kita tidak tahu macam mana. Mungkin kita akan tanya dengan dokter lagi Iya, lah kan lebih kita lanjut. Tapi lebih selalunya lanjut orang lah. akan pakai spek mata lah kalau sakit Iya, mata untuk melindungi mata mereka. Macam kalau biasa anak-anak di sekolah, kalau dia macam sakit mata yang merah mata, Dilarang. dilarang pergi sekolah. Ya. Jadi apakah gejala lah yang biasanya ada nih kan? Ya. Dia punya gejala lah. Gejala dia apa? Ialah mata merah, mata berair, pedih pada mata, tahi mata yang berlebihan, lepas tu sensitif betul sama cahaya, apa-apa cahaya telepon pun lampu matahari begitu yang terlampau sensitif. Lepas tu jadi maka pencegahan bagi mengelakkan penyebaran penyakit ini adalah penting untuk dipraktikkan karena setengah konjektivitis boleh mengakibatkan komplikasi pada kornea. Betul. Seteruk itu sampai Jadi kalau kita kena jaga. jangan berkongsi barang pribadi. Lepas tu kurangkan kontak dengan orang yang mengalami sakit mata merah mata sehingga mereka sembuh. Dan yang paling penting mesti cuci tangan dengan sabun dan air yang bersih sebelum menyentuh wajah Anda sekalian. Dan terutama mata Anda. Dan juga kami mengkongsikan juga mengenai makluman tuntutan skim khairat kematian SKK pada tahun ini. Mulai 3 Februari, kriteria kelayakan tuntutan SKK ini adalah pemohon pasangan waris sekiranya permohonan STR pada tahun ini berstatus lulus dan kategori isi rumah dan warga emas tiada pasangan dan terhad bagi memohon atau pasangan warga negara meninggal dunia dalam tempo 1 Januari tahun ini ya, sehingga 31 Desember tahun ini, bukan tahun lalu, tapi tahun ini. Dan dokumen perlu dibawa semasa tuntutan skim khairat kematian ini adalah sijil kematian pemohon atau pasangan, kad pengenalan asal waris, dokumen pembuktian sekiranya pemohon atau pasangan tidak dapat hadir ke cawangan BSN untuk penunaian lah. Jadi ambil peluang untuk tuntutan skim akhiran ini yang dianjurkan oleh berikan oleh kerajaan lah kan, orang bilang tuntut lah. Tapi untuk tahun ini saja. Untuk tahun ini saja. Jadi sebarang maklumat lanjut sila ke portal resmi STR bantuantunai.hasil.gov.my Ya. yang lebih lanjut lah pasal Betul. berkenaan khairat kematian SKK 2025. Dan yang terakhir kami mau kongsikan mengenai pesanan Kementerian Kesehatan Malaysia itu jangan abaikan gejala awal stroke atau angin amar, Sharon. Jadi kita kongsikan cara-cara mengenal individu yang mengidap penyakit stroke dengan menggunakan singkatan huruf BEFAST, BFAST. BFAST. Yes. Kalau Melayu dia bilang jadilah Kana laju dia Kana bilang. laju. Kalau Kalau yang sabalah. dusun tekan lagi. BFAST. bilang. Kana Jadi laju. ingat, stroke adalah satu kecemasan perubatan di mana pesakit perlu mendapatkan rawatan dengan segera. Jadi ini KKM berikan cara yaitu BFAST, BEFAST. Jadi B itu adalah balance, hilang keseimbangan. Kalau kamu orang nampak ada kita punya kawan atau ahli keluarga hilang keseimbangan. E adalah eyes, kabur penglihatan. Okey kak, kau dapat lihat kak? Iya, yang macam kabur kan. Betul. Ini adalah tanda-tanda Tanda-tanda dia. F, face, muka menjadi sengit sebelah. Itu memang salah satu tanda. Ya, kan? Betul. E, arms, kelemahan atau kebas pada lengan. Tidak boleh angkat tangan lah. Angkat tangan tuh biasanya kalau orang kena stroke atau angin amar. Dan speech, percakapan yang tidak jelas. Begitu sudah. Ular lari macam mana gitu. Ya, anda dapat sudah. Begitulah yang susah, tidak jelas. Itu pun salah tanda dia. Jadi T adalah time, masa untuk menghubungi ambulans dengan segera. Jadi kita kena ingat BFAST, balance dari balance, eyes, face, arms, speech, and time. Betul. Jadi itu antara info-info yang terkini ataupun program-program yang akan berlaku di sekitar Anda pada minggu ini dan juga minggu seterusnya pun ada kami kongsikan juga. Jadi ambil peluang untuk membawa keluarga dan rekan-rekan Anda dan juga kawan-kawan Anda untuk bersama-sama datang ke program tersebut lah kan, Sharon. Dan ya betul tadi yang dikatakan oleh Kopi Pink. Siapa tadi? Kopi Pink kata dia. Kami berada di Pos Laju dan seperti yang Anda tahu ini merupakan pos shop pertama di Borneo, sudah dibuka minggu lalu. Okey. Jadi pos shop ni kini sudah sampai di negeri di bawah Bayu Sabah. Jadi kalau kamu mau tahu pos shop ni ada di Pejabat
Pos Besar Kota Kinabalu. Banyak pelbagai perkhidmatan disediakan, antaranya kamu boleh bayar bil, renew cukai jalan sambil layan apa? Mari kita tanya. Sambil layan apa? Kita tanya. Kita masuk di dalam. Mari. Oke? Nah, jadi di sinilah pos shop yang pertama di Borneo, Kota Kinabalu, Sabah. Kamu orang boleh nampak di sini pelbagai snack sambil kita mendapatkan perkhidmatan daripada pos laju. Samping itu kita boleh menikmati makan-makan, tapi bukan percuma lah. Maksudnya kamu orang membeli macam kedai-kedai lah. Oke, mungkin admin boleh tunggu dulu sekejap, oke? Boleh dengar tuh nomor tuh. Memang sah kami di pos laju lah. Kita tengok komen. Iya, saya ada bilang kopi oping. Kopi oping, kamu sudah pernah pergi sini kah? Pos laju. Pos laju yang di Kota Kinabalu nih, tengah-tengah. Sudah pernah? Oh, oke. Oke. Sini, oke. Oke, hai. Oke, sekarang kita bersama dengan wakil pos laju. Pos shop, sorry. Pos shop, wakil pos shop. Bolehkah Tuan pakai dulu ini? Ataupun pegang pun boleh, supaya dengar suara yang merdu itu. Oke, boleh perkenalkan diri dulu. Kita duduklah. Ini kita santai saja nih Tuan. Boleh tahu nama Tuan? Saya Muhammad Sufian bin Saleh selaku shop leader pos shop Kota Kinabalu. Oke. Seperti yang dimaklumkan, ini merupakan pos shop yang pertama di Borneo kan? Ya. Oke, boleh Tuan terangkan kepada kita punya penonton pada hari ini apa perkhidmatan ataupun apa yang boleh kita punya customer yang datang sini boleh dapatkan di sini? Sini pos shop ini dia berkonsepkan macam kedai serba lengkap lah. Kita lebih kurang konsep macam saya dia jual makanan, pemilihan makanan, rokok, minuman, makanan segera, es krim. Digelar RTL, ready to eat. Ready to eat. Oke. Nasi lemak semua, pau. Tobacco pun nggak ada. Jadi di sini dia akan buka seperti office hour kah? Dia buka 7 hari seminggu, 8 pagi hingga 8 malam. 8 malam. Dengar tuh penonton sampai 8 malam. Untuk ini pos shop lah. Oke. Hari-hari buka. Oke. Kecuali public holiday. Kalau public holiday pun ya, kalau itu kami suruh buka, kami akan buka juga. Tapi operasinya dari 8 pagi hingga 6 petang. Setakat ini bagaimana dengan sambutan? Sambutan yang mula-mula oke. Sambutan dia oke. Cuma mungkin ramai lagi tidak tahu kan. Ya. Dia kalau macam sekarang dia bergabung dengan counter urusan TPJ ini yang counter biasa. Kalau ini operasi sambutan oke lah. Dia dari working hours tu daripada pagi hingga 4:30. Kalau yang petang tu dalam lingkungan 5 ke atas tu kurang lah. Mau beritahu kami buka tu. Walaupun di sudah tutup, kami masih buka. Seperti biasa. Hingga 8 malam. Sampai malam. Oke. Jadi memang perkhidmatan pos shop ni memberi kemudahan lah bahkan kepada kita punya pelanggan yang maksudnya yang customer yang datang ke sini nih sambil kita menunggu begitu. Sambil menunggu urusan macam kalau banyak customer waiting kan, urusan di counter bayar di buat DJ sambil makan urusan boleh jajan, rokok, ada es krim. sambil hilangkan boring. Ya, betul. Jadi itu perkongsian daripada Tuan Sofian tadi mengenai pos shop. Dia memang buka 7 hari kan Tuan? 7 hari seminggu kecuali public holiday 8 pagi sampai 8 malam.
Sebenarnya itu sajalah Tuan mengenai perkongsian pada hari ini. Petang ini. Makasih Tuan. Jadi lepak-lepak kami ada kemah. Ada kemah lagi. Oh di luar pun ada kemah. Ada itu ada sama yang baru pasang balik kan. Balik itu rusak. Panen kuat. Oh, jadi untuk kita punya penonton bila datang di pos laju Kota Kinabalu nih ada pos shop di dalam, ada tempat duduk, di luar pun ada kemah, boleh duduk, jangan risau. Kami pesan lagi hari itu ada grand opening kan. Balik itu. Oke. Terima kasih. Oke, terima kasih. Terima kasih Tuan. Oke. Mana saudara kami saya tadi itu? Hilang sudah dia kan? Tapi tidak apalah. Muncul balik sudah dia. Saya rasa kawan saya pun mau tengok pos shop juga tadi. Boleh tengok-tengok sedikit. Ini kita punya pos shop nih. Kita punya antara snack-snack yang adalah di sini. Ada kema juga di sini, seperti yang dikongsikan oleh Tuan Sofian tadi mengenai pos shop. Dan di sini juga seperti yang dimaklumkan tadi kan Sharon, rupanya dibuka dari 8 pagi hingga 8 malam. Wow. Nah, jadi senanglah kan? Senanglah sudah Kalau macam kita pun sendiri kalau yang kita mau bekerja, mendapatkan perkhidmatan daripada pos laju sambil kalau kita penat-penat kita duduk-duduk kita boleh dapatkan beli snack sini minum-minum lah kan. Seperti macam kedai lah ini kan. Yes. Jadi yang unik dia ada pos laju di sini. Itu keunikan dia. Kan Sharon? pusing-pusing. Ya, jom kita pusing-pusing selepas ini. Kan? Jadi jumpa kamurang jumpa Anda lagi pada minggu depan setiap Rabu 2:30 petang. Seperti biasa, TikTok Jabatan Penerangan Negeri Sabah. Bye bye.